Assalamualaikum para pemirsa. Sugeng enjing sampun solat subuh dereng. Iya, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Izinkan saya berbicara sedikit dalam bahasa Jawa. Mungkin ada yang di antara yang menonton ni sudah pun boleh berbahasa Jawa, kerana di Singapura ni ada 90,000 lebih orang Jawa yang memegang IC pink ataupun kad pengenalan warna merah jambu. Jadi mungkin ada juga yang sedang menilai rancangan saya ni, pelajaran ketiga saya ni. Jadi tak ngomong kalau bapa ibu ingkang minulya sing wisiso ngomong Jawa sing manggon nang Singapura, warga Singapura, KTP pink Jadi saya ki ngopo wong Jawa Singapura tekan saya ki ora ono sekolah opo kelas belajar bahasa Jawa ning kene. Jadi saiki ono kayak persatuan kayak Javanese Singaporean, persatuan apa kayak Pacitan, persatuan Jawa Timur dan lio-lio. Jadi iki usaha aku dewek karo bojoku ben wong Singapura saben dino iso tambah rame wong sing iso ngomong Jawa. Ben targete ben kabeh wong Jawa, anak Jawa nang Singapura 90,000 luwih anak Jawa nang Singapura, wong Jawa, para sepuh dadine iso ngomong Jawa. Tapi targete sing praktis generasi sing nom. Jadi targete ben nang sekolah apa nang les paling kurang ono les opo ono kelas bahasa Jawa ben kayak Sinda kai kan bahasa India kai sing dudu bahasa Tamil, sing ngomong Hindustan, ngomong Punjabi, Malayalam, Telugu. Mereka kan ono kelas dewek nang sekolah-sekolah, ora kabeh sekolah tapi ono sekolah sing duit kelas kayak bahasa Malayalam, bahasa Telugu, bahasa India sing dudu bahasa Tamil. Jadi podo kapan arep ono kelas bahasa Jawa nang sekolahan, bahasa Boyan, bahasa Bugis, bahasa Banjar, bahasa Minangkabau nang sekolahan. Jadi kurikulum bahasa sing ora apa-apa, ora wajib, tapi sing penting anak-anak awak dhewe iso belajar bahasa dewek bahasa Jawa, bahasa Boyan, bahasa Bugis, bahasa Banjar, bahasa Minangkabau nang sekolahan. Jadi sekarang saya melanjutkan pelajaran saya kepada anda yang terima kasih sudah sangat berminat ataupun ingin tahu apa ini kelas bahasa Jawa ataupun apa yang sedang saya ajar. Maka kita lanjutkan dengan
kelanjutan daripada pelajaran kedua, iaitu di waktu pagi setelah orang siap untuk pergi kerja, dah ambil kunci motor, dah ambil helmet, ataupun yang bawa kereta dah ambil kunci kereta. Jadi setelah itu mereka akan panggil anak. Kalau yang kereta mungkin dia boleh tumpang anak dia, ataupun dia memang tumpang anak dia, isteri dia, ataupun sebaliknya kan, isteri dia tumpang suami dia, dia bawa anak dia. Jadi kita mula dengan ayat macam mana nak mengajak suami ataupun pasangan kita ni dan anak kita untuk siap-siap lah untuk keluar dari rumah. Jadi kita bermula dengan ayat pertama ni. Perhatikan ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ibaratnya sekarang isteri pula sedang panggil suami. Jadi macam mana isteri nak panggil suami dalam bahasa Jawa, nak ajak keluar pergi kerja ni. Perhatikan, Mas sampean wis sido metu urung. Perhatikan, sampean wis sido metu urung. Terus kita tanya budak-budak kalau lelaki tu panggil jang, kalau perempuan kita panggil nok jang, nok sampean wis sido metu urung maring sekolahan. Okey, mari kita kupas dua ayat ni Jadi Mas kita dah belajar di video yang sebelum ni, iaitu bermakna abang dalam bahasa Jawa. Dan sampean pun kita dah belajar bermakna awak. Wis kita lebih kurang kita dah belajar, atau mungkin tuan-tuan dan puan-puan dah perasan berapa kali ada perkataan wis. Wis tu bermakna sudah kan, senang je, sudah. Jadi bukan west bukan west, itu wis. West mungkin Jawa Timur pasal Jawa Timur dia cakap apik, dia cakap apek mungkin itu dari Jawa Timur, saya kurang pasti. Tapi yang biasa saya belajar dengar wis. Dan seterusnya sido tu macam bersedia ataupun siap siap. Metu tu keluar. Urung tu belum. Kalau lebih standard burung, bukan urung. Tapi saya lebih senang kita belajar bahasa yang orang gunakan seharian yang standardnya durung. D-U-R-U-N-G. Perhatikan sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, D-U-R-U-N-G. Tetapi di dalam pelajaran saya akan lebih kerap mengajar menggunakan perkataan urung yang bermaksud belum. Dan seterusnya ayat yang kedua tadi, kita nak ajak budak-budak keluar. Apa kita panggil? Jang. Jang tu panggilan tu anak lelaki kita Kalau nok tu panggilan tu anak perempuan kita. Dan seterusnya ayatnya samalah macam tadi. Sampean wis sido metu urung maring sekolahan. Maring ni iaitu lebih kurang maksudnya pergilah. Tetapi pergi yang perkataan betul dia, yang lebih umum yang saya faham, orang akan lebih faham di Jawa, kita boleh panggil lungo. Lungo tu pergi. Tapi dalam konteks ayat ni kita tak boleh cakap lungo. Kita boleh cakap lungo, tapi biasa orang akan sebut maring. Ataupun kita nak sebut lungo pun boleh. Sampean wis arep metu lungo sekolahan, boleh juga. Tapi yang biasa saya dengar orang, saya rasa lebih senang untuk kita nak cakap ni, kita cakap maring lagi senang. Sekolahan ni sekolah. Jadi seterusnya kita teruskan pada kita dah sampai kat pintu. Pintu apa bahasa Jawa sebut? Lawang. Perhatikan, L-A-W-A-N-G, lawang.
Jadi setelah kita buka pintu, lawang ni kita ada satu tempat dekat Bandaraya Semarang, nama dia Lawang Sewu. Ni dulu ni bermaksud 1000 pintu. Jadi tempat ni dulu penjara masa zaman Belanda dan sekarang dah jadi tempat pelancongan. Jadi anda boleh google Lawang Sewu Semarang dan anda akan nampak pemandangan Bandaraya Semarang, dan anda juga akan nampak bandar ni bangunan lama yang bernama Lawang Sewu. Dan seterusnya, lepas kita keluar dari pintu, kita kunci pintu, kita tanya, cek, kita periksa dengan suami atau isteri kita, pasangan kita. Kali ini suami pula tanya isteri ya. Suami tanya, yang sampean wis kunci lawang burung kan? Yang tu pendek dari sayang Jadi Jawa pun cakap sayang juga. Aku sayang sampean, maknanya saya sayang awak. Aku tresno karo sampean, maknanya aku cinta padamu. Jadi ini sesuatu pahala ya kalau anda nak ucapkan perkataan ini kepada isteri anda ataupun suami anda. Yang mudah-mudahan saya pun dapat pahala daripada amalan tuan-tuan dan puan-puan yang lebih merapatkan lagi hubungan suami isteri ya, dengan mengucapkan aku tresno karo sampean kepada pasangan tuan-tuan dan puan-puan masing-masing ya. Dan seterusnya, kita dah pastikan kunci sudah, pintu telah dikunci. Maka suami pun menjawab pada isterinya, wis. Dan wis, itu dia jawab, wis, maknanya sudah. Seterusnya kita pergi ke lift kan. Kita dah sampai di lift, kita suruh anak kita picit lift. Maka kita suruh yang lelaki picit lift. Jadi macam mana nak suruh dalam bahasa Jawa, jang pencet lift kan. Saya ulang sekali lagi, jang pencet lift. Jadi jang ni maknanya kita sedang memanggil anak lelaki kita atau berbicara dengan anak lelaki kita. Pencet tu picit, lip tu lip, tu nya. Jadi seterusnya apabila lip setelah sampai, maka anak perempuan kita pula kan, dia sampuk, dia cakap bapak biung lipe wis teko. Teko ni maknanya sampai. Bapak tu bapak, biung tu mak. Kalau bapak ni kita ada beberapa cara nak sebut. Bapak, bopo itu ada tempat lah, tapi jarang pernah dengar. Ada tempat dia orang sebut macam itu, Romo ataupun Rama. Dan kalau ibu pula mereka tak sebut ibu. Sebab tu nanti kita akan faham kenapa dalam bahasa Indonesia tu disebut ibu, kerana ibu tu tidak bermaksud ibu. Jadi ibu tu bermaksud puan dalam bahasa Jawa ya. Dan kalau ibu pula di dalam bahasa Jawa, anda boleh menggunakan biung, mbok, sima atau mama kan. Antara ini 4 biung, mbok, ataupun ada tempat panggil simbok, mamak dengan sima. Dan seterusnya, apabila kita dah turun ke lift, kita pergi ke kapak pergi ke kapak, maka kita cari kereta kita kan. Tiba-tiba isteri kita tanya pada kita, mas, mobilnya nang di. Jadi seperti video yang sebelum ni, nang di tu maknanya apa cuba kita simak balik. Nang di tu bermakna di mana. Mobil seperti dalam video yang sebelum ni bermakna kereta. Dan suaminya menjawab, mobilnya nang ke
nang kono. Nang kono ni perkataan kita belum belajar. Kono tu apa? Kono tu sana. Jadi kalau kene tu sini. Dan lagi satu kita akan belajar, iaitu kana. Kana tu situ. Maknanya tempat dia jauh, situ. Dan seterusnya, apabila kita telah nampak kan kereta kita masuk dalam kereta, kita bilang pada anak-anak kita, ayo melebu nang jero mobil. Mari kita masuk ke dalam kereta. Dan setelah masuk kereta, apa kita cakap dengan budak-budak, dengan suami ataupun isteri? Lawangnya wis ditutup urung. Bermakna pintu, adakah pintu sudah ditutup? Dan seterusnya, apabila pintu telah ditutup, maka kita pastikan pintunya dikunci. Maka apa kita cakap? Tak harap kunci pintu, tak harap kunci lawang. Saya hendak mengunci pintu. Dan seterusnya, kita teruskan perjalanan ke tempat kerja. Kita hantar pasangan kita hantar anak kita, dan seterusnya kita pergi kerja. Dan untuk video ini sampai di sini. Jika ada anda berminat untuk belajar Jawa sebagai tuition online, anda boleh melusuri laman yang saya tuliskan di bawah ini, dan di dalam description video saya. Dan anda boleh book waktu untuk belajar tuition Jawa dengan saya, ataupun anda boleh dengan santai terus mengikuti, subscribe, follow dan like video-video saya di Belajar Jawa Ringkas di channel Jo Jawa Banyumas. Sampai ketemu. Assalamualaikum.